Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bahasa Melayu tahun 5, sepakat jaga kebersihan bersama Cikgu Ain. Pembelajaran kita pada hari ini ialah unit 2, kerjasama eratkan hubungan, tajuk sepakat jaga kebersihan. Aktiviti membina dan menulis ayat untuk menyatakan pendapat berdasarkan bahan. Halaman 9, buku teks Bahasa Melayu tahun 5. Baik murid-murid, sebelum kita mulakan pembelajaran kita pada hari ini, cikgu nak tanya, apakah itu kebersihan? Selain itu, pentingkah kita sebagai murid untuk menjaga kebersihan diri? Dan apakah akibat sekiranya kita tidak menjaga kebersihan? Baiklah murid-murid, kebersihan itu adalah singkatan daripada perkataan bersih yang membawa maksud suci dari kekotoran. Kepentingan bagi murid-murid menjaga kebersihan diri adalah untuk menghindari daripada penyakit, keracunan makanan dan sebagainya. Baiklah, akibat daripada tidak menjaga kebersihan, kita akan terdedah dengan pelbagai penyakit, keracunan makanan dan akan kelihatan tidak terurus. Oleh itu, kita perlu sentiasa mencuci tangan, sentiasa menjaga kebersihan di sekitar dan memastikan penampilan diri, kawasan tempat tinggal berada dalam keadaan yang bersih dan selesa. Baik murid-murid, cuba lihat halaman 9 bertajuk Sepakat Jaga Kebersihan. Penduduk Taman Seri Damai akan menjalankan aktiviti kempen jalan dan kutip. Sambil menjalankan aktiviti, masyarakat dapat beramah mesra dan bekerjasama. Okey, cuba lihat kotak yang berwarna hijau. Program Kemasyarakatan Taman Seri Damai, kempen jalan dan kutip. Tarikh 24 Mac 2021, hari Ahad, masa 8 hingga 11 pagi. Matlamat, menanamkan sikap bekerjasama mengeratkan hubungan kejiranan. Okay, cuba lihat kawasan sasar ialah taman permainan, gelanggang futsal, bangunan kedai, kawasan perumahan. Di bawah atur cara ialah 8 pagi, taklimat, pembahagian kumpulan, pelantikan ketua kumpulan. 8.15 pagi, aktiviti dijalankan. 11 pagi, bersurai. Baik murid-murid, cuba lihat dialog di antara Afifi, Tinesh dan Kaijun. Okey, Afifi, Tinesh, Kaijun, lihat poster ini. Esok, komuniti Taman Seri Damai akan menjalankan kempen jalan dan kutip. Dinesh, kalau kita rujuk poster ini, mengapakah
kawasan sasar termasuk bangunan kedai. Okey, Afifi. Afifi sebagai murid. Murid-murid perlu menjawab mengapakah kawasan sasar termasuk bangunan kedai. Murid-murid perlu menjawab kawasan sasar termasuk bangunan kedai kerana... Okey, cikgu tinggalkan untuk murid-murid menjawab. Seterusnya, cikgu sambung dialog Kai Jun. Bagaimanakah aktiviti sebegini dapat mengeratkan hubungan kejiranan? Dinesh mewakili murid-murid perlu menjawab. Aktiviti sebegini dapat mengeratkan hubungan kejiranan kerana cikgu tinggalkan soalan ini untuk murid-murid jawab. Seterusnya, cikgu teruskan kepada dialog Afifi. Pada pendapat kamu, sesuaikah aktiviti ini diadakan pada hari Ahad? Apa yang Kai Jun perlu jawab? Aktiviti ini diadakan pada hari Ahad. Murid-murid perlu menyelesaikannya. Jadi, cikgu teruskan lagi dialog Dinesh. Apakah tujuan pelantikan ketua kumpulan bagi setiap kumpulan? Okey, murid-murid perlu fikir apa tujuan melantik ketua kumpulan dalam kumpulan. Okey, jadi murid-murid perlu menjawab persoalan Dinesh kepada Afifi. Okey, cikgu teruskan lagi dialog dari Kai Jun. Yang manakah lebih sesuai aktiviti ini dijalankan secara berkumpulan atau individu? Nyatakan pendapat kamu. Jadi, jika murid-murid mewakili Dinesh, murid-murid perlu menjawab. Pada pendapat saya, sebab dia tanya pendapat kita. Pada pendapat saya, aktiviti ini dijalankan. Okey, pada pendapat saya, aktiviti ini sesuai dijalankan secara berkumpulan atau individu. Okey, itu pendapat kamu. Jadi, cikgu tinggalkan persoalan ini kepada murid-murid untuk menyelesaikan. Murid-murid boleh rujuk kotak di atas, kotak yang berwarna hijau dengan krim itu untuk mencari maklumat. Baik murid-murid, untuk latihan ini murid-murid perlu menulis di dalam buku latihan, buku tulis tata bahasa. Murid-murid tidak perlu menulis, menyalin semula kotak ataupun dialog yang terdapat dalam buku. Murid-murid hanya perlu menulis tajuk sepakat jaga kebersihan serta nyatakan dialog yang kosong. Terdapat berapa dialog yang kosong? 1, 2, 3, 4, 5. Jadi, murid-murid hanya perlu nyatakan jawapan bagi dialog yang kosong sahaja. Jangan lupa pastikan tarikh dan hari ditulis setiap kali membuat latihan Cikgu Ain. Jadi, cikgu ingatkan lagi sekali, tulisan juga harus kemas dan boleh dibaca. Cikgu rasa sampai di sini sahaja pembelajaran kita pada hari ini. Dan cikgu harap apa yang cikgu terangkan, apa yang cikgu jelaskan, murid-murid dapat fahami dengan jelas. Sekiranya terdapat sebarang pertanyaan, murid-murid boleh hubungi cikgu. Terima kasih murid-murid.